السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Muslimin dan muslimat Rahimakumullah Alhamdulillah Bertemu sekali lagi pada malam ini Di dalam ilmu kudrah Dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala dan kita sambung pada malam ini, muka surat 193, bab yang baru, bab yang ke-27, bab maja'afi al-faqri adzmanul ibadah bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan masa fakir itu lebih elok bagi memperbuat ibadah Baik hadis yang bakal kita lihat adalah berhubung dengan dua suasana. Itu maksud hadis yang sebenar-benarnya. Manakah lebih mendatangkan semangat? Adakah sewaktu kita kaya atau sewaktu kita fakir. Itulah mafuhum keseluruhan hadis yang akan kita baca. An Ali Ibni Abi Talib yaqul inna la inna la julusan إنا لجلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد إذ طلع مصعب بن عمير ما عليه إلا بردة له مرقوعة بفر فلما راه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكى للذي كان فيه من النعمه والذي هو اليوم فيه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بكم اذا غدا احدكم في حله في حله وراح في حله ووضعت بين يديه صحفه ورفعت اخرى وسترتم بيوتكم كما تستر الكعبه قالوا يا رسول الله نحن يومئذ خير منا منا اليوم نتفرغ للعباده ونكفى المؤونه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لانتم اليوم خير منكم يومئذ حديث حسن دري علي بن ابي طالب رضي الله عنه بركته إيه bahawasanya kami duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid tiba-tiba terbit Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu tiada atasnya Melainkan kain Ada baginya Bertampal dengan kulit Maka tak kalau melihat akan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis ia bagi yang ada padanya daripada nikmat dan yang ia ada pada hari dalamnya kemudian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana ada kamu apabila berpagi-pagi seseorang dari kamu pada pakaian dan berpetang-petang pada pakaian dan dihantarkan di hadapannya talam dan diangkatkan yang lain dan menutup kamu akan rumah-rumah kamu sebagaimana ditutup akan Kaabah kata mereka ya Rasulullah kami pada hari itu lebih baik daripada kami pada hari ini bersungguh kami berhadap bagi ibadah dan kami sempurnakan bekalan maka sabdo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalian kamu pada hari ini lebih baik daripada kamu pada itu hari hadis hasan baik nanti kita akan tengok satu per satu perbahasan hadis ini sebut dah tadi untuk membahaskan dua suasana apa nilai ibadah kita ataupun apa yang trigger kita menjadi lebih selesa dan lebih rajin untuk beribadah. Adakah waktu kita kaya atau waktu kita fakir? Itu tajuk besar dia akan hadis ini nanti kita lihat satu persatu. Baik. Ketahuilah kiranya Wahai saudaraku Banyaklah orang menyangka Bahawa senyum Apabila kaya Dan banyak harta itu Senang ia berbuat ibadah Dan berdamping diri kepada Allah Maka fikiran dan sangka yang demikian itu tidak betul, ia. Kerana bagaimana boleh dikatakan boleh kuat berhadap kepada ibadah dan boleh senang hati. Bukankah pada masa berharta itu mahu memelihara harta dan kekayaan pengarang kitab memulakan perbahasan dengan mengajak kita berfikir ini mukadimah. Jangan lagi kita pecah tengok hadis yang tadi satu persatu. Baik. Pengarang kitab menyebut apakah menjadi suatu perkara yang betul Apabila orang-orang yang banyak hartanya boleh menumpukan ibadahnya secara tetap yakni dengan tidak menguranginya ketika mana dia fakir dan miskin dan susah. Cuma kita jangan silap faham. Bukan Islam melarang kita menjadi orang yang kaya kerana orang miskin memerlukan harta kita tetapi perbahasan pada bab ini ialah pada suasana ibadah orang kaya ialah kaya sebab menghitung harta oh kalau bisnes ni subhanallah nak dikira macam-macam dengan zakat dia dengan income tax dia macam-macam dengan bonus pekerjanya orang kaya bukan satu dua syarikat berpuluh-puluh syarikat maka boleh jadi mungkin menyebabkan ibarat ibadah dia tu boleh menjadi kendur boleh menjadi tidak seperti yang dia duduk dalam suasana dia susah dahulu oh waktu susah dulu astagfirullah tak pernah lekang oh bila dah senang excuse me selalu oh bahaya dalam keadaan dia rasa kekayaan ini mesti dijaga maka menyebabkan dia akan menghabiskan masanya di situ inilah yang pernah berlaku kepada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu yang pernah terlepas takbiratul ihram bersama nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu sekali solat kerana terlalu sibuk mengira harta yang banyak akhirnya dia masbuk dengan Rasulullah sehingga Nabi tegur dia dan dia merasakan penyesalan yang amat besar akibat perbuatan masbuknya itu tu antara contoh Bukanlah Abdul Rahman bin Auf seorang yang bakhil. Kita pun tahu infak dia banyak mana. Kita pun tahu harta dia banyak mana. Kita pun belajar siapa yang dia tolong, dia bantu. Tetapi memahami pada konteks perbahasan. iaitu boleh jadi dia mengurangkan sedikit akan khusyukkan kita akan tumpuan kita kepada peribadatan itu maksudnya bukan melarang menjadi orang kaya kerana ia dituntut oleh syarak dengan adanya si kaya si miskin menumpang rezeki daripada orang yang kaya maka fokus kepada kefahaman tajuk Iaitulah pengurangan kepada konsep peribadatan. Kerana bila dah kaya, sudah tentulah sibuk dengan menjaga harta dan sebagainya. Baik. Sekiranya tidak dipelihara akan dia, tentulah akan kembali menjadi fakir. Makna kalau dia tak bersungguh jaga harta tu dia perasaan takut bankrap nanti rugi dan sebagainya akibat daripada penumpuan terhadap harta yang banyak itu maka confirm dia akan habis masuk kepada menjaga keadaan harta itu Maka pada masa memelihara harta dan mengurusnya dan berbimbang dengan kesedapannya dapatkah dia membuat ibadah bukankah waktu-waktu itu habis atau banyak diambil oleh mengurus akan harta itu Bolehkah peluang itu berhadap kepada ibadah? Dah sebut dah tadi. Bersalahan masa fakir dan tidak berharta. Maka banyak peluang yang kosong boleh diisi semua peluang yang kosong dengan apa? Ibadah badan atau ibadah lidah atau ibadah hati oh dia bezo dengan orang yang dia tak kalut apa tak ada syarikat tak ada nak bisnes besar-besar maka masa dia banyak untuk dia melakukan ibadah badan seperti solat solat sunat yang banyak ibadah lisan seperti berzikir bersolawat ke atas Rasulullah atau ibadah hati seperti dia mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Oh dia tak kalut sebab dia tak ada apa nak dibimbangkan. Adalah kereta sewiji jadilah habuan ke masjid tempat kerja adalah kot gerek buruk satu adalah rumah sebiji tak adalah banyak macam orang dia tak perlu nak fikir banyak maka masa dia yang dia boleh guna dengan banyaknya untuk tumpu pada ibadah tuan-tuan muslimat ada sepotong ayat dalam surah Al-Infitar Allah menyebut pada ayat yang kelima Allah kata alimat nafsumma qaddamat wa akhorat." Allah kata pada waktu itu Yani pada hari kiamat setiap jiwa akan mengetahui ma qaddamat wa akhirat apa maksud qaddamat apa maksud akhirat mufassirin membahaskan yang dimaksudkan dengan qaddamat ialah amalan-amalan yang dia dah buat dia akan tahu dia mula teringat amalan yang dia lakukan di dunia solat puasa haji sedekah dia mula teringat apa maksud wa akhirat kata mufassirin maksudnya ialah dia mula teringat masa-masa lapang yang Allah bagi dekat dia tapi dia mensiosiokan Allahu Akbar tuan-tuan. Takut kita. Wa akharat itu ditaksirkan dengan dia mula ingat yang dia sepatutnya pada waktu dia hidup dia boleh khatam Quran sebulan sekali. Dia boleh habiskan Quran sehari sejuzuk. Sebab dia tak ada pejabat. Dia tak ada syarikat. Dia tak kalut dah. Dia dah pencet. Tak ada apa dah. Nak kalut jam apa tak ada dah. Tiba-tiba dia gagal. Mengambil ruang dan waktu itu. Dia tidak mampu. Untuk membaca sehari satu juzuk. Dia hanya mampu satu muka surat. Yang lain dia habiskan dengan TikTok. Dia habiskan dengan Insta. Dia habiskan dengan segala jenis yang dia tengok. Sedangkan masa dia terlalu banyak Allah bagi. Tuan-tuan muslimat, kita muhasabah. Peluang Allah bagi. Tiba-tiba kita tak ambil kesempatan. Itulah maksud akhwarat. Kata ulama. Maksudnya kita akan mula teringat kenapa lah aku alangkah menyesalnya. Waktu-waktu lapang aku tak guna dengan baik. Aku dah pencen, dah tak ada apa dah. Kenapa tak boleh baca Quran sehari sejuz? Pecah-pecah kala lepas subuh, lepas zuhur, lepas asar. Koklah baca sekaligus sejuzuk kan. kok letih pula. Pecah-pecahkan. Kenapalah aku tak boleh buat. Dia akan ingat di hari akhirat. Menyesal. Sebab itu kita rebut peluang. Kenapalah waktu aku dapat duit lebih hari itu. Aku hanya beri sepuluh ringgit sahaja. Sedangkan aku mampu beri lebih daripada itu. Dia mula teringat. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Saya seru diri saya dulu. Dan muslimin sekalian juga muslimat. Untuk kita mengambil ruang-ruang yang Allah bagi. Dengan badan sihat. Tak adalah sakit-sakit kroni, kanser ke apa tak ada. Sakit sel semua, demam tu adatlah. sihat elok kita. Tak adalah penyakit yang merbahaya tiga serangkai ke apa, tak ada. Alhamdulillah. Tiba-tiba kita masih malas. Salawat kita terhadap Rasulullah hanya pada solat sahaja. Solat itulah salawat kita. Di luar semayang tak mampu nak bersolat. Menyembang kedai kopi sampai ke pagi. Ya Allah, Ya Tuhan. Habis terawih, sambung lagi. Kan? Habis terawih, te tarik pula. Sembang pula. Sampai tiga pagi. Tahajud, tah ke mana. Quran, tah ke mana. Sedangkan masa Allah bagi terlalu banyak. Tolong tuan-tuan, muslimin, muslimat. Kita ambil ruang-ruang ini. Selawat pada Nabi. Paling tak ada seratus tu habis lekeh lah jenis kita yang dah tak ada pejabat apa semua ni paling tidak sehari lima jadilah tak mampu kita mulut jadi berat mulut lebih sedap menyembang benda-benda lara mulut lebih seronok bercakap benda tak elok daripada bersolawat dengan banyak terhadap Rasulullah sedangkan masuk Allah beri sihat waktu lapang, segala-galanya, kita gagal mengambil peluang itu. Lawan tuan-tuan, lawan. Memanglah nafsu ni memang suruh kita buat benda tak elok. Nafsu memang tak nak kita buat benda-benda baik. Kita mesti lawan. Kita panggil mujahadah. Kita dah belajar sebulan pada Ramadan yang lalu. Betapa kita boleh menundukkan hawa nafsu. Maka itu maksudnya supaya kita jangan menjadi manusia yang teringat nanti qadamat wa akhirat. Qadamat tu tak apa lagi. Ingat apa yang kita dah buat. Alhamdulillah. Wa akhirat kita akan teringat Masa lapang yang kita buang yang kita tidak gunakan untuk ibadah badan, lidah dan hati. Allahu Akbar. Baik. Dengan kerana itulah Nabi sallallahu alaihi ada memberitahu bahawa senya masa fakir itu lebih dapat pada pengakuan bagi berbuat ibadah sebagaimana datang khabar yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katun. Baik, sekarang kita nak mula pecah hadis yang panjang yang kita baca di awal tadi. Kita mula pecah satu persatu. Baik. عن علي بن ابي طالب يقول: انا لجلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، اذ طلع مصعب بن عمار ما عليه الا بردة له مرقوعة بقر. diriwayatkan daripada Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajah wa radiyallahu anhu berkata ia sesungguhnya kami duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid Nabi di negeri Madinah itu dengan beberapa orang daripada sahabatnya duduk mendengar ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengambil ilmunya baik kita mulakan dengan melihat apa yang diceritakan oleh Sayyidina Ali menantu dan sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerita dia satu hari kami duduk-duduk dengan Rasulullah dan kami mendengar ilmu daripadanya. yakni bukan duduk yang kosong tetapi duduk dalam majlis ilmu itu yang pernah saya sebut bagaimana di sebuah muzium di Madinah cuma muzium itu telah pun dirobohkan oh roboh dulu ada dua muzium yang boleh kita ziarah di Masjidin Nabawi sebelah kanan Masjidin Nabawi pertama dia panggil Muzium Asmaul Husna kemudian Muzium Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua-duanya telah dirobohkan tuan-tuan muslimat saya sempat masuk di dalam Museum Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di antara yang dipamerkan kepada kita. Nah, cuma jangan bimbang, dia ada satu museum baru sekarang ni. Arah kiblat Masjidin Nabawi. Siapa biasa pergi setahun dua ni, dia ada museum yang baru. Nah, boleh masuk situ tengok. Muzium lama sebelah kanan tu telah dirobohkan. Waktu saya masuk tu, muzium baru tak siap lagi. Baik. Dalam tu kita boleh lihat, selain daripada replika, katil Nabi, tempat Nabi tidur, lemek Nabi, rumah Nabi dengan Aisyah, adalah replika dia. Antara yang dia pamerkan ialah, satu papan tanda yang besar. Ditulis dalam bahasa Arab, "Beritahu pada kita masa-masa Rasulullah bersama dengan sahabat." Ha, dia ada masuk. Kita pun baca. Masa yang paling lama Nabi akan duduk dengan sahabat ialah selepas subuh. Kalau tidak peperangan, tidak berlaku perang, maka masa paling lama Nabi duduk dengan sahabat waktu subuh, lepas subuh. Sampai ababakrin Bakrin kata, matahari dah naik dah. Baru kami bersurat. Lama tak lama gitulah. Duduk dengan Nabi, menimba ilmu dan sebagainya. Dan masa yang paling singkat, paling cepat. Nabi jumpa sahabat tak sampai lima minit. Ialah selepas solat Aisyah. Habis Aisyah kumpul sekejap, tak sampai lima minit. Bersurailah sahabat. Nabi pun akan pergi ke rumah isteri yang jadi giliran pada malam itu. Sahabat pun pulang ke rumah masing-masing. Ada papan tanda yang besar. Muzium baru tu saya tak masuk lagi. Saya tak masuk lagi dan saya tak tahu ada ke tidak papan tanda tu. Saya saya rasa ada insya-Allah. Oh dia masukkan dalam. Baik. Itulah waktu Nabi jumpa sahabat dalam bentuk cari ilmu, belajar dan sebagainya. Sebab itulah di sana ada sebuah surah yang menceritakan bagaimana adab yang Allah ajar kepada para sahabat. Dalam keadaan bukan sekadar adab tetapi ayat itu, sekejap lagi saya baca, menunjukkan kepada ketinggian Ahlul Badar hebatnya ahlul badar baik satu hari nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kuliahnya di kawasan apa yang kita sebut sebagai tempat sahabat-sahabat yang miskin duduk di situ satu kawasan Depan rumah Rasulullah. Kawasan yang sahabat-sahabat miskin duduk. Dan Nabi sering menyampaikan kuliah di sini. Lalu sahabat penuh menghadap Nabi. Ada yang paling rapat dengan Nabi. Tiba-tiba. Tengok -tiba, Allah nak ajar hukum. Tiba-tiba. Berdirilah di muka pintu Masjidin Nabawi. Pintu tu sebelah kanan. Kalau boleh saya sebut Babun Jibril. Pintu Jibril. Atau dinamakan juga Babun Osman. Pintu Osman. Kenapa dipanggil Babun Osman? Kerana di situlah tapak rumah. Sayyidina Uthman. Situlah tapak rumah dia. Rumah dia besar dua tingkat. Sayyidina Uthman ni kaya sebelum jadi khalifah lagi. So tak heran rumah dia dua tingkat. Situlah dia ditikam oleh puak-puak pemberontak yang tak puas hati dengan Sayyidina Uthman. Baik. Dinamakan Babun Jibril pintu Jibril kerana di situlah kalau siapa masuk tengok atas pintu tu dia belakang daripada makam Nabi. Makna kalau kita masuk tu pintu depan rumah Nabi. Ha, masuk tu tengok dia tulis atas babun Jibril, pintu Jibril. Situlah Jibril alaihi salam datang bertemu Rasulullah ketika Nabi pulang dari peperangan Ahzab. Bila Allah kirim angin puting beliau menghentam tentera Abu Sufyan 10,000 orang. Ketika itu Abu Sufyan belum Islam lagi. Tahun kelima hijrah. Berlaku perang Ahzab atau perang Khanda. Bagaimana bila dah kena pukul dengan angin ribut taufan maka pulanglah mereka ke makkah maka nabi pun pulanglah ke madinah sampai di tapak itu di pintu yang ditulis sekarang ini babun jibril pintu jibril tiba-tiba datanglah malaikat jibril sambil bertanya kepada nabi kalau bahasa kita Eh dah habis perang ke? Ha begitulah lebih kuat Habis dah ke? Ha Nabi kata habis dah Lalu Jibril tanya Nabi Nabi ditanya oleh Jibril Dengan satu pertanyaan simple Jibril tanya Bani Quraizah Question mark Bani Quraizah Tanda soal Tu eh Jibril habaq kat Nabi. Bani Quraizah. Iaitulah puak Yahudi yang rupanya telah belot, telah memberi bantuan maklumat kepada Abu Sufyan, telah cuba untuk membawa tentera Abu Sufyan melalui jalan tikuih, lorong tikuih untuk cross parit yang lebar itu. Siapa punya kerja? Yahudi Bani Quraizah. Maka ia satu pengkhianatan, pembelotan terhadap negara Islam Madinah. Maka bila Jibril tanya, Bani Quraizah? Nabi pun faham. Mengikut riwayat, Nabi nak buka dah baju besi dia, baju perang dia. Bila Jibril kata Bani Quraizah, Nabi faham. Kena settle dengan Bani Quraizah ah, Panjanglah cerita Datanglah di bawah cerita ini Abu Lubabah Datanglah di bawah cerita ini Tiang Taubat Abu Lubabah Siapa nak pergi haji nanti ada jemaah kita akan pergi Carilah di Raubah Tiang Taubat Duk tengah-tengah Raubah Tiang Taubat Atau dia tulis juga di situ tiang Abu Lubabah. Yang tu semua berkait rapat dengan perang Ahzab. Saya nak urai panjang tapi carilah dan ambillah keberkatan terhadap seorang sahabat nama dia Abu Lubabah. Ada cerita tentang Abu Lubabah dalam peperangan Bani Quraizah. Baik. Lalu bila Nabi bagi kuliah, tiba-tiba berdiri beberapa orang yang lewat sampai. Mereka ni berdiri dekat babun Jibril tu lah. Diri dok tengok kalau ada ruang-ruang kosong. Yang berdiri ni siapa? Mereka bagi salam. Nabi jawab salam. Dan mereka mengintai-ngintai. Kalau ada space dan memang ada space lagi. Tapi sahabat macam tak mau bagi. Bahasa dia, first come, first serve. Siapa datang dulu, dia lah. Hampa lewat, duduklah luar. bahasa kasarnya, begitu. Tetapi Rasulullah menyedari. Yang berdiri di pintu tu, yang minta lah luar nak duduk kalau ada space dan memang ada space. Yang berdiri tu, 4-5 orang. Ialah Ahlul Badar. Mereka yang terlibat dalam peperangan badar. Di kalangan ansar. Empat lima orang ni semua ansar. Tuan-tuan muslimah. Nabi cukup hormat dengan Ahlul Badar. Nabi cukup respect dengan Ahlul Badar. Kerana mereka lah Islam terpelihara. Tidakkah Nabi berdoa dalam peperangan Badar in tahlik hadhihi isabah la tu'bad Nabi kata ya Allah kalaulah pasukan yang kecil ini kalah kami dalam perang Badar ni kalah la tu'bad engkau tidak akan disembah lagi itu antara doa Nabi maka Nabi bila tengok ahlul badar Nabi tak cakap banyak. Ahlul Badar nak duduk. Ahlul Badar yang berkorban untuk menyelamatkan Islam. Lalu Nabi perintahkan sahabat bagi ruang. buka ruang. Sampai ada yang Nabi suruh bangun dan duduk belakang. Bangun, pergi ke belakang, Ahlul Badar mai duduk. Sampai tahap itu. Peringkat awal sahabat tak nak berganjak. Cerita dia mudahlah siapa sumai lewat tu je lah. Lalu Allah menurunkan firman. Ayat nombor sebelas. Surah Al-Mujadalah. Ya ayyuhalladhina aman. Iza qila lakum. Tafassahu fil majalis Fafsahu Yafsahillahu lakum Wa idha qilan syudhu Fan syudhu Allahu Akbar Allah teguh, sahabat Allah kata wahai orang-orang yang beriman Apabila dikatakan kepadamu Tafassahu fil majalis Berlapang-lapanglah dalam majlis Asbab turun ayat tadilah Sahabat tak nak bagi space Ahlul badar amat dihormati Sedang berdiri di muka pintu Sahabat tak nak bagi ruang Maka Allah tegur Iza qilalakum tafassahu fil majalisi faftah bila dikatakan pada berlapang-lapanglah di dalam majlis maka hendaklah kamu melapangkan niscaya Allah yafsahillahu lakum Allah akan lapangkan untuk kamu Allah akan lapangkan rezeki kamu Allah akan lapangkan hidup kamu Bermula dengan hati yang tidak sempit Dan apabila dikatakan padamu berdirilah Maka hendaklah kamu berdiri Sebab ada yang Nabi suruh berdiri Mula-mula tak nak Bila Allah turunkan ayat ini, Kata Imam Qatada Ayat ini turun pada hari Jumaat Pagi Jumaat Nabi buat kuliah. Turun ayat ni. Bila Allah kata, bila dikatakan padamu berdiri, maka hendaklah kamu berdiri. Lalu bangkitlah sahabat. Dua tiga orang pergi ke belakang. Ahlul badar masuk dan duduk. Itu dia tuan-tuan. Nilai Ahlul Badar. Dan bagaimana? ada satu pula pengajaran lagi iaitu apabila sahabat-sahabat nabi yang bangun ni kemudian duduk ke belakang on the way mereka nak pergi belakang tiba-tiba berkatalah puak-puak munafik ha bercakap lalu geng munafik pun mai majlis jangan ingat tak ada mana dalil orang-orang munafik dengar kuliah Nabi. Ayat nombor 16 surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok ayat nombor 16. Wa minhum may yastami'u hatta idza kharaju min indika qalu Lilladzina utul ilma Mada anifa Ulaika alladzina taba'allahu ala kulubihim Wattaba'u ahwa'ahum Allahu akbar. Allah beritahu Ayat nombor 16 Tuan-tuan um, buka tafsir Balik tengok tafsir ayat nombor 16 surah nombor 47 juzuk 26 surah muhammad sallallahu alaihi wasallam apa kata allah wa minhum dan sebahagian daripada mereka dhomir hum tu hum tu ganti nama hum tu mereka siapa buka tafsir munafiqin apa mereka buat? May yastami'u Mereka mendengar daripadamu wahai Muhammad. Itulah dalil mereka hadir kuliah Nabi. Mereka mai kuliah subuh, kuliah maghrib, depa mai. Hatta sehinggalah Iza khoroju min indika. Apabila mereka keluar meninggalkan Nabi. Maksudnya, habis dah nak balik. Ha, dah habis semayang isyak, kuliah maghrib. Habis semayang isyak, nak ambil kasut lah nak balik. Apa jadi? Allahu Akbar. Qalu. Lalu mereka berkata. Lilladzina utul'in. Mereka berkata kepada siapa? Siapa? kepada utul lain. Utul lain ditaksirkan dengan para sahabat. Geng-geng munafik ni sambil duk cari kasut nak balik rumah nyembang dengan sahabat. Apa mereka kata? Madza qala anifa? Apa yang Muhammad merepek? Apa yang Muhammad cakap tu? Sikit-sikit haram. Sikit-sikit haram. Sikit-sikit tak boleh. Ni hak terbaru riuh pula. Satu Mei bermulalah. Pasal malam maghrib katuk saat. Kan? Pasal malam di Kedah maghrib katuklah saat. Lepas tu kita buka balik lepas maghrib. Bunyi pula. Semua tak kena. Kita nak jaga orang supaya jaga solat elok-elok. Dia bukan kira parti tuan-tuan solat ni kewajipan. So kita bimbang, takutlah bukan kita tuduh at least jaga solat maghrib tu adalah usahanya nanti kot tangki airnya ke sejadahnya ke adalah benda-benda yang akan diuruskan tapi nak sebut itu satu usaha yang baik yang kita mesti sokong tanpa mengira parti politik sebab solat dia bukan kira Pah, amno, PKR, DAP, kapa ke, ke DAP tak solat lah Makna nak sebut Dia tak kira parti Dia kira iman kita So janganlah kita bising Tak ketahuan Benda baik kita sokong bersama Tapi perangai manusia Macam tu lah Nak hai raya dia telefon Allah Kan tu hebat tu <laughs> Kan itu paling hebat Dalam dunia lah Kia itu boleh telefon Tuhan. Tuhan jawab 5 April. Kemah sungguh. Saya ingat Kia itu tiba di gudang garam lah tuan-tuan. Saya ingat. Bukan kata garam. Ngudang-gudang dia tiba. Gudang garam. Haru betul lah. Itu pun percaya juga. Menderu pis mayang raya. Kita nak sebut. Apa kata Imam Syafi'i. Di dalam bab. Menentukan puasa. Puasa. Menentukan hari raya Maka taatlah kamu Kepada arahan pemerintah Ini Kata Imam Syafi'i Maksudnya penyimpan moho besar lah, Dia isytihar tu Akhirnya dah lah terima je lah Itu kata Imam Syafi'i Odak oh kena talipun Tuhan mangkuk betul, Tuhan. Perangai apa percaya pula tu. Lepas dua hari Minta maaf pula dah Lagu tu Ha oh, minta maaf pula. Waktu bercakap tak fikir. Letih tuan-tuan akhir zaman dia mai macam-macam merepek, merapu, tu pun ada kutu percaya menderu pi takbir raya. Di sebuah kampung kan di Yogyakarta yang kita pun tengok semua video dah mampu tuan. Sampai ke tahap itu akhir zaman yang kita hadapi. Nak raya tak payah dah ruqyah tak payah dah hisap cukup telefon Tuhan mampu lagu tu perangai muslimin dan muslimat puak-puak munafik petikai habak dekat sahabat madza qala anifa apa yang Muhammad cakap tu Muhammad tu merepek apa tu Allahu akbar tu munafik depa mai kuliah tapi habis kuliah mereka pertikai apa yang mereka dengar sedangkan yang mereka dengar halal haram ayat Quran hadis nabi duk tak apa hadis itu hujung ayat 16 surah Muhammad kata Allah ulaika allazina fadha Allahu ala qulubihim dan mereka itulah golongan yang telah ditutup pintu-pintu hati mereka wattaba'u ahwa'ahum dan mereka mengikut nafsu mereka. Tolong tuan-tuan muslimat, jangan jadi orang munafik. Dengar kuliah, dengar hadis, dengar Quran, pencu petikai. Itu sifat orang munafik. Allah sebut dalil ayat 16 surah Muhammad. Baik. Lalu apabila sahabat pergi ke belakang, balik ayat 11, Al-Mujadalah. Bila sahabat Nabi suruh bangkit pergi ke belakang, apa jadi? Geng-geng munafik ni menyembang sesama. Macam tu dia Muhammad. Hak duduk dulu depan biar pilah. Ni dah duduk depan, suruh pi belakang. Ini tidak adil, kata mereka. Siapa cakap tu? Muda Semua Nabi buat tak betul bagi mereka. Walaupun mereka sembah yang, walaupun mereka ikut Nabi dalam solat, tetapi hati busuk. Mereka inilah yang kehilangan cahaya. Tuan-tuan baca ayat 13 Suratul Hadid Surah Besi. Takut, tuan-tuan? Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqat lillazina amanu zuruna naktabis minnurikum al ayat saya baca pangkal ayat 13 suratul hadid Allah berfirman dan ingatlah pada hari munafik lelaki dan munafik perempuan berkata kepada orang-orang yang beriman mintalah sedikit cahaya kamu tuan-tuan muslimat buka tafsir tengok ayat 13 suratul hadid apa kata ibnu kasir cerita tu cerita apa cerita perhimpunan di mahsyar apabila kita berhimpun di mahsyar kita akan bersama dengan cahaya kita. Baina aidihim wa bi Cahaya tu duduk mana? Duduk depan, duduk sebelah kanan. Posisi cahaya tu baca pula ayat 8 surah At-Tahrim. Ha, jumpa cahaya tu duduk mana? Dia duduk depan dan dia duduk sebelah kanan. Baik. Cahaya tu apa dia? amal-amal soleh kita. Semayang, sadaqah, puasa, apa saja kita buat. Allah tukar menjadi cahaya. Akan guide kita di bumi masya dan akan pimpin kita untuk melintasi titian sirat. Apa jadi? Ayat 13 suratul hadith puak-puak munafik lelaki dan perempuan telah meminta kepada orang beriman naqtabis min nurikum mintalah sikit cahaya kamu apa cerita tu orang-orang munafik lelaki dan perempuan tidak punya cahaya di bumi mahsyar tak ada kata ibnu kasir Waktu mereka datang bumi mahsyar mereka ada cahaya tetapi Allah mempermain-mainkan mereka Allah hilangkan cahaya itu Bila hilang mereka nak cross titian sirat mereka sudah gelap Tu ayat 13 Al-Hadid mereka kata naqtabis min nurikum lah sikit cahaya kamu tu mereka minta dekat orang beriman. Orang beriman jawab, "Qilrji'u warakum faltamisu nur." Pergilah kamu, berambuslah kamu ke belakang dan carilah cahaya kamu sendiri. Akhirnya mereka dihumban ke dalam neraka. Jaga tuan-tuan. Buang sifat nifak. Jangan ada sifat nifak. Dolah bin Ubay semayang. Semayang belakang Nabi. Imam dia Rasulullah. Semayang Masjidin Nabawi. Dua rakaat seribu pahala. Bayang. Dolah bin Ubay and the gang. Allah umban ke dalam neraka. Kerana sifat busuk hati. Semua kerja Islam ni semua tak elok. Yang elok dia seorang saja. Bab-bab agama -bab Allah ni semua tak betul. Hak Nabi Muhammad bawa semua tak betul. Sampai dipertikaikan. Allah dedahkan. Tuan-tuan nak tengok paling banyak cerita munafik. Selain suratul munafikun. Ialah surah at taubah Itu juga banyak. Itu juga banyak cerita tentang munafiqin. So tak mau tak mau ada benda nifak, sifat nifak. Benda elok kita sokong. Benda tak elok kita cakap tak elok. Secara jujur itulah orang beriman. Maka bila sahabat pergi ke belakang munafik bercakap. Apa Muhammad? Adil apa lagu ni? Orang duk depan biar pi lah yang sahabat kena duduk belakang tu tak kata apa pun. Munafik yang lebih. Kerana bencinya pada Rasulullah. Tapi semayang belakang Nabi. Kuliah Nabi mai. Ha, tu dia duduk. Jaga. Jangan ada sifat sedemikian. Jawab dia. Kita akan kehilangan cahaya. Seperti ayat 13. Suratul Hadid. Na'udzubillah. Baik. kamu sikit. Kemudian tiba-tiba nampak atas kami seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat mewah dan cukup senang kehidupannya masa ia di negeri Makkah namanya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wallahu a'lam nanti kita sambung dengan menceritakan kisah Mus'ab bin Umar. Panjang cerita dia yang boleh kita bahas kehebatan Mus'ab bin Umar kenapa Rasulullah memilih dia sebagai duta pertama pergi ke Yathrib dua tahun sebelum hijrah. setelah berlaku perjanjian Aqaba di Mina, Dua tahun sebelum hijrah, lalu selesai musim haji, orang-orang Ansor pulang ke Yathrib, akhirnya Madinah. Lalu bila mereka nak balik, Nabi kirim Mus'ab bin Umar menjadi duta, ikut mereka balik ke Yathrib. Persoalannya, kenapa Mus'ab? Itu persoalan kita bahas bulan hadapan InsyaAllah. Kita tak masuk lagi ni. Bak fakir dan kaya tu belum masuk. Ini muqaddimah kepada hadis Saidina Ali. Radiyallahu anhu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalam Ala Rasulillah وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبي وحفظ المرسل اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك والله اعلم بالصواب السلام عليكم ورحمه الله وبركاته